Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Terima kasih kepada saudara pengacara majelis yang dikasihi WDP daerah Ramadan Raya, barisan pimpinan Ikram Bandaraya Johor Bahru, ikhwah dan akhwat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita dapat bersama-sama pada pagi ini, walaupun saya tersesat sampai ke Jabat Bandaraya Johor Bahru. Tengok kunci mana tak ada tiga suara ini. Sebaik awal sikit datang. Setelah itu Ustaz Fuad dia kata, ya tak beritahu hantar dia kepada. Alhamdulillah, sampai juga. Masih awal lagi, sebab majlis tak mula lagi. Dan saya rasa daerah Bandaraya adalah daerah pertama rasanya di negeri Johor yang mengadakan MAD mereka untuk tahun ini. Tariah mendahului daerah-daerah lain. Ana suka nak berkongsi kisah burung hudhud, seperti mana yang disebutkan di dalam surah An-Naml ayat 20 hingga seterusnya. Kisah bila mana Nabi Allah Sulaiman menghimpunkan seluruh bala tenteranya untuk mesyuarat agung. Sebab ini nak menghimpunkan bala tentera Bandaraya Johor Bahru untuk bermesyuarat agung, tapi ada yang tak hadir. So mungkin barangkali yang tak hadir ni terdiri daripada hudhud. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa tafaqqada at-tayra faqala ma li la ara hudhud am kana minal ghaibin. Dan dia memeriksa para burung. Lalu Nabi Allah Sulaiman bertanya, la ara hudhud. Dia kata, aku tak melihat burung hudhud. Satu hari ni kita tengok tak datang lagi masa mesyuarat agung. Apakah dia termasuk orang yang tidak hadir? La u'azibannahu azaban syadida aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bisultanin mubin. Sesungguhnya aku benar-benar akan mengazabnya dengan azab yang keras, atau benar-benar menyembelihnya, kecuali jika benar-benar dia datang kepadaku dengan alasan yang terang. Ni yang tak datang ni agak-agak kita nak pecat ke macam mana? Nak kena azab ni. Famakatha ghayra ba'id faqala ahadtu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min sab'in binaba'in yaqin. Maka tidak lama kemudian muncullah hudhud. Lalu dia berkata, aku telah mengetahui sesuatu yang kamu belum mengetahuinya, dan aku bawa kepadamu negeri Sabah suatu berita penting yang amat diyakini. Inni wajadtum ra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli syai'in wa laha 'arsyun 'azim. Sesungguhnya aku menjumpai seorang wanita yang memerintah mereka, dan dia dianugerahi segala sesuatu serta mempunyai singgasana yang besar. Ikhwah dan akhwat yang dikasihi sekalian, kita lihat kisah di zaman Nabi Allah Sulaiman. Seekor burung
apabila diminta untuk berhimpun semua bala tentera Nabi Allah Sulaiman, ada amanat yang nak disampaikan nak mesyuarat agung, dia ada burung yang tak datang, disedari ada di antaranya yang tak datang. Kita ambil kedatangan kan, tahu siapa yang tak datang. So burung hudhud tak datang, dia lambat datang, bukan tak datang lah, lambat. Akhirnya dia muncul, dia kata aku nak bawa khabar. Itu khabar yang dia yakin kalaulah benda ini dapat dimanfaatkan suatu keberuntungan untuk dakwah Nabi Allah Sulaiman. Kita mengharapkan semua kita ini paling tidak alasannya seperti mana hudhud, melaksanakan tugas yang besar dan membawa khabar yang besar kepada kita. So ikhwah dan akhwat yang dikasihi sekalian, kemudian Nabi Allah Sulaiman menyebutkan lagi, qala sananzuru asadaqta am kunta minal kadhibin. Berkata Sulaiman, akan kami lihat apakah kamu benar ataukah kamu termasuk orang-orang yang berdusta. Ishab bi kitabi hadza fa'alqihi ilaihim thumma tawalla anhum fanzur madza yarji'un. Pergilah dengan membawa suratku ini, lalu jatuhkan kepada mereka, kemudian berpalinglah dari mereka, lalu perhatikanlah apa yang mereka bicarakan. Dan diminta orang itu sendiri, burung hudhud itu sendiri dan melaksanakan tugas untuk membawa risalah daripada Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, menyampaikan risalah tersebut kepada negeri yang bukan dekat. Tuan-tuan, kalau kita tengok jarak tu kan, antara Sabah ni dekat dengan Palestin ke Yaman. Kalau daripada Palestin ke Mekah sahaja dah 3,000 km. Mekah tu dekat dengan Jeddah. Bawah lagi, so maknanya lebih kurang 6,000 km. Seekor burung dalam keadaan susah payah melalui padang pasir, membawa satu risalah dalam keadaan susah payah daripada bandaraya ke hulu-hulu kan, cari mad'u yang berpotensi membawa khabar baik kepada yang dipertua. Ikram daerah kita ada ruang yang amat baik di apa ni, Kangkok boleh bagi ke belakang, ujung-ujung sana, Kongkong dekat Kota Tinggi, arah-arah ujung tu, tak datang ataupun lambat datang, tapi membawa manfaat yang besar kerana mencari mad'u di tempat-tempat seperti itu. So sebagai pimpinan di negeri juga di daerah, kita mengharapkan setiap kita ini memiliki sifat seperti mana burung hudhud. Dan kita boleh bayangkan tadi burung hudhud terpaksa terbang jauh, ribuan kilometer, bukan 2-30 kilometer. Kalau tengok jarak tadi sekitar 5 ke 6,000 kilometer, membawa khabar, membawa risalah, diutus pula tu. Kalau betul, ni pergi bawa surat ni, dah jatuhkan ke negara Sabah, negara Puteri Balqis. Orang yang mampu untuk melalui jalan-jalan yang penuh dengan liku-liku ini hanya mereka yang memiliki kesungguhan yang tinggi, kesungguhan yang tinggi untuk melaksanakan tugas ini. Dan tugas, kita tahu tugas ini adalah tugas semua, bukan tugas pimpinan sahaja. Dan kita lihat burung hudhud, dia bukan pemimpin, dia rakyat biasa.
tapi dia tahu dia boleh menyumbang sesuatu, dan sumbangannya ini sumbangan yang besar. Dan begitulah harapan pimpinan di negeri, di daerah, mengharapkan setiap ahli menyumbang sesuatu untuk dakwah ikram ini. Kita tahu 2020 tak berapa lama lagi, tak lama lagi. Ustaz Hasanuddin kalau dia tulis, setiap kali dia tulis dalam email dia dekat bawah tu 2020 hampir menjelang, apa persiapan kita. Setiap daerah dia ada sasaran untuk keahlian. Minggu lepas saya tanya daerah Pulau Jaya, saya kata sasaran kita untuk keahlian tahun ni macam mana? Dia kata jauh yang ini. Saya kata ni dah setengah tahun dah ni. Kalau tengok KPI, kita tengok balik. So kita buat sesuatu untuk menambah bilangan seperti mana yang kita sasarkan dengan strategi-strategi yang ada. Kita tahu setiap kita ini ada kemampuan, ada kesungguhan. Kita lihat burung kecil melakukan perjalanan yang jauh dengan satu tujuan. Tujuannya adalah memberikan informasi kepada Nabi Allah Sulaiman tentang negeri-negeri lain yang boleh menjadi penyebab berimannya penduduk di negeri itu. Dan mudah-mudahan setiap kita ini berusaha untuk menyumbang sesuatu di dalam kawasan kita, daerah kita, menyebar luaskan dakwah ikram ini dengan harapan 20 tahun, 20 bulan. Tahun 2020 nanti kita sebenarnya telah memiliki kesediaan dan kekuatan untuk melaksanakan hasrat kita menegakkan syariah di muka bumi ini. Kita lihat dalam pada tujuh dakwah kita, apa kata Hasan Al-Banna. Saya ingin berkongsi pagi ini, hanya berkongsi beberapa tinta untuk sama-sama kita mengambil pengajaran dan akibat. Apa kata Hasan Al-Banna di dalam pada tujuh dakwah kita? Dia kata pembentukan dan pembinaan sebuah bangsa, merealisasikan sebuah impian, dan memperjuangkan sebuah prinsip. Kita ingin membina daulah, kita ingin merealisasikan impian kita terlaksana di tahun 2020 nanti. Kita ingin memperjuangkan prinsip-prinsip yang ada di dalam ikram ini. Dia memerlukan sebuah bangsa ataupun sekurang-kurangnya sekelompok manusia yang memiliki jiwa-jiwa yang kental, jiwa-jiwa yang pepatah Melayu kata tidak lekang di panas, tidak lapuk di hujan, yang memang tidak ada rasa penat, tidak ada dalam diary hidup kita ini rasa cukuplah, rasa kebanyakan menyumbang, ataupun rasa letih dah. Bagi orang-orang muda pula, kita semua masih muda, jiwanya lah. Fizikal nampak macam dah berusia, tapi jiwa setiap kita tengok Haji Mukri, anak bila tengok dia kan, bukan sekadar jiwa dia muda, fizikal dia pun muda. Kalau tak percaya duduk di sebelah anak kan, memang nampak beza. Memiliki jiwa-jiwa yang kental, kemauan yang tinggi, kesetiaan kita, pengorbanan kita, pemahaman tentang prinsip yang kita yakini. Inilah antara cara untuk kita melaksanakan, menyumbang untuk dakwah. So marilah kita sama-sama melaksanakan kerja. Banyak lagi kerja yang belum kita tunaikan. Fastabiqul khairat, marilah kita berlomba-lomba menyumbang sesuatu. Kita tanya diri kita apa yang kita boleh sumbangkan untuk dakwah ini, yang kita boleh sumbangkan untuk Islam ini, yang kita boleh bantu ikram di bandaraya ini untuk melonjak ke hadapan. Yang kita yakin dan percaya inilah sedikit barangkali bekalan yang akan kita bawa nanti di Yaumul Mahsyar.
Dan sekarang masa untuk kita keluar ke medan, ke padang, untuk kita keluar bekerja. Kita lihat bagaimana Allah memperingatkan kepada Rasulullah, dan juga untuk kita, ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir, bangun, berikan peringatan. Ketika mana Sayyid Qutb memberikan huraian tentang ayat ini dalam Fizilal, dia menyebutkan ketika Rasulullah mengetahui bahawa tidak ada lagi waktu untuk tidur, tidak ada lagi waktu untuk kita berehat-rehat. Sudah ada tugas berat kerja di hadapan kita yang besar, dan kerja ini memerlukan kesungguhan, kerja keras daripada setiap kita. Kerja keras pemimpin, kepimpinan yang ada, dan juga kerja keras kepada setiap orang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan kepada kita memiliki sifat untuk senantiasa berusaha dan bekerja semata-mata untuk menjayakan hasrat dan misi kita. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma 'ahadallahu 'alaihi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Di antara orang-orang mukmin itu ada orang yang menepati apa yang telah mereka janjikan kepada Allah. Maka di antara mereka ada yang gugur, ada yang syahid, di antara mereka ada yang masih lagi menunggu-nunggu, dan mereka tidak merubah janji-janji mereka. Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan orang yang memiliki sifat-sifat seperti ini. Tadi saya sempat dengar ceramah dalam IQ cerita tentang lawatan sahabat kita ke Palestin, temubual mereka, bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesempatan kepada kita untuk datang ke sana, kesempatan kepada mereka untuk datang ke sana dan melihat bukan kesusahan, tetapi untuk mengambil semangat bagaimana mereka walaupun hari ini syahid, anaknya, ayahnya syahid pagi, petang dia kata kami pergi jumpa anak, si anak dengan bangganya menyatakan ayahnya telah pun syahid dan menanti kami di syurga. Kita dia kata kalau jumpa anak yang macam ayah masih lagi menangis, sedih begini, cerita pun sedih sebab ayah baru meninggal. Tapi dia kata anak dia ni dengan bangga dia menyatakan ayahnya baru saja syahid dan sedang menunggu kami anak-anaknya untuk mengikuti mereka. So bila ditanya kepada anak, besok kamu usaha nak jadi apa? Dia kata kami akan mewarisi jalan yang dilalui oleh ayah-ayah kami. Yang untuk syahid juga berbanding dengan kita. Syahid juga dengan dekat ceramah syahid tidur. So ikhwah dan akhwat yang dikasihi sekalian, marilah sama-sama kita mengikat diri kita dengan amal-amal yang boleh membantu kita untuk kehidupan kita kekal abadi. Amal-amal ini adalah amal-amal yang kita sumbangkan untuk dakwah ini, amal-amal yang kita lakukan sekarang ini sebagai satu daripada bekalan kita. Wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Dan barang siapa yang menghendaki kehidupan akhirat dan berusaha ke arah itu dengan sungguh-sungguh sedang dia mukmin, maka mereka adalah orang-orang yang usahanya akan dibalasi dengan yang baik. Mudah-mudahan amal-amal yang kita lakukan walaupun sedikit, mudah-mudahan akan mendapatkan jaran dan balasan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita perlu melonjakkan ikram kehadapan, dan kita perlu untuk gabungan daripada tenaga semua, bukan sekadar pimpinan yang mengetuai daerah, tetapi juga semua anggota untuk sama-sama melonjakkan ikram kehadapan. Dan dengan kalimat
Bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini saya merasmikan mesyuarat agung daerah kali ini. Selamat bermesyuarat. Mudah-mudahan ada sesuatu yang membantu untuk melaksanakan dan melonjakkan ikram di daerah bandara ini ke depan. Aku qauli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum. Assalamualaikum